begins. Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya untuk build terbaru menggunakan Intel i5 12500F. Ini antara build yang tak adalah mid-end tapi budget sedikit ya. Okey, kita keluarkan dulu prosesor Intel ini. Okey, selepas itu kita akan part fan. Kita pakai stock cooler fan Ini motherboard yang kita menggunakan, motherboard Max MSI B660M yang agak berkualiti daripada keluaran MSI ni. Menggunakan dia memberi 4 slot DDR4, 2 slot M.2 cun lah. Untuk kali ini kita menggunakan dua tone color, silver dengan hitam. Okey, selepas itu ini adalah antena Wi-Fi nya. Kita akan dapat stiker SATA dan free gift screwdriver. Okey, seterusnya kita menggunakan XPG M.2 XPG 500GB yang ni Gen 3. Dan manakala kita menggunakan RAM daripada XPG juga D41, tak silap saya, RAM ni berwarna hitam speed 3600. Okey, selepas itu kita menggunakan power supply daripada FSP 650W. Okey, yang ni saya tidak menggunakan yang jenis full modular sebab nak jimat budget, semua nak budget sahaja. Kita pilih yang ni lah yang paling berkualiti, yang harga not bad. Okey, seterusnya kita menggunakan iGame iGame RTX 3060 Advance.
And but not least, last sekali kita part yang bagi nampak PC kita lebih kemas, kita menggunakan first player casing. Harga okey, datang sekali dengan 3 fan di depan dan belakang dia, 1 fan saja. Murah dan kualiti okey saja, tak adalah terbaik. Untuk bajet punya setup boleh memilih casing ini. Okey, ni kita sudah first turn on kita punya PC dan yang dah siap OC ke 3600 speed DDR4. Okey, ini sekali adalah finishing yang setelah kita make up sedikit, kemas kabel semua. Okey, itu sudah siap untuk dihantar kepada customer. Okey, last kali saya ada membuat sedikit rekod bagaimana performance Intel 12 Gen dengan RTX 3060 Advanced daripada iGame. Okey, kita layan dulu. Advantage, then we jump. Attention, first blood. L-Star here. First blood. Round 1. Beginning. Extend energy ammo here. The new kill leader. New kill leader. Got a skin bag out there. Copy. Target over there. There's a skin bag here. Scanning the area. Throwing a thermite. Arc star out. Enemy right here. Throwing frag. Recharging them. Shut up and die. New kill leader appointed. Beginning ring countdown. We're inside the ring. I'm post. Enemy.
shields are New recharged. kill leader appointed. I'm fencing. If the fence gets crossed, we'll know. Hold on, let me help you. Fence deployed. Bless me with sight. Taking a moment to heal. Evo shield here. Level 2. I spotted an enemy. I am trained. Shooting a phoenix hit. Fence placed. Why not? Prowling. Oh, hell yes. 30 seconds to battle. Onward. To hell and back. Oh, yes. Attack! Let's get moving! Time for strong arms. First blood! Oh, Forward. I'm under attack!